Okay, pada petang ni saya nak melawat sebuah campsite di Sungai Lembing. Sana tengok. Saya nak melawat sebuah campsite di Sungai Lembing. Sana tengok. Singgah Pasir Puteri kejap. Kita basuh kereta yang kotor tadi, masuk campsite. Basuh kereta kejap eh. Nak tengok depan tu? Jom sini. Lalu Pasir Puteri ni ada satu warung sini, bakar warung basah-basah. Basah, ada poci ni, ada jual macam-macam benda ni. Ada topi, ada makanan sikit. Bolehlah singgah-singgah sini. Bantu ekonomi warga Sungai Lembing. Okey, terbaik kan? Tuh.
tu ikan lampau besar-besar tu. Nampak tu bilik tu. I never stop to see you cry. I never listen to your tears.